Assalamualaikum, saya Muhammad Faizal bin Abdul Khalif, berasal daripada Raub Pahang. Saya sebelum ini saya ada mengidap penyakit batuk kering. Setiap pagi saya akan, sebelum nak pergi kerja, saya akan batuk yang berpanjangan dan kering, sakit lah. Selama 2 tahun selepas saya diperkenalkan dengan produk Alpha-Lipid Lifeline ni, alhamdulillah selepas menggunakan selama 1.5 bulan saya minum, alhamdulillah penyakit saya semakin berkurang dan alhamdulillah sekarang pun dah elok, tak ada lagi masalah tu. Saya punya kerja pun kerja daripada pagi sampai ke malam, alhamdulillah. MC saya pun kurang lah daripada orang lain yang tidak menggunakan Alpha-Lipid Lifeline. Saya rasa bersyukurlah sebab diperkenalkan dengan produk Alpha-Lipid Lifeline. Okay, terima kasih.